Hari ini kita nak buat roti, mozzarella, cheese dengan jalapeno. Masukkan sebiji telur. Masukkan susu segar. Timbang bersama dengan telur 170 gram. Masukkan setengah sudu kecil garam. Masukkan 40 gram gula. Tambahkan 25 gram susu segar. Masukkan tepung 300 gram. Tepung ni masukkan sehingga dia membukit. Okey, jangan ratakan. Masukkan satu sudu kecil yeast kering. Kalau boleh kat puncak bukit gandum tu buat lekuk sikit. Supaya kita boleh letakkan yeast kat situ. Masukkan ke dalam bread maker. Lock. Mulakan fungsi dough. Dia akan mula menguli. Kita tunggu sehingga dough siap. Masukkan 60 gram butter. Bila dough dah bergumpal macam ni, dough dah siap, kita uli-uli dulu sedikit. Kemudian kita akan rehatkan dulu, tutup dengan kain je, bagi dia naik sikit. Lepas tu kita uli sikit dough tu, dan kemudian kita akan potong-potongkan dough dan timbang 90 gram setiap satu. So potong-potonglah dough tu untuk asingkan, buat 90 gram je. Nanti boleh tengoklah besar mana roti tu kalau 90 gram. Nak buat roti jalapeno cheese ni mudah je. Lepek-lepekkan dough tadi yang kita dah bulat-bulatkan tadi dalam acuan. So acuan ni tak kisahlah, boleh belilah acuan persegi ke, acuan bulat ke, tak kisah. So boleh je guna apa-apa acuan. Lepas tu susunkan lada jalapeno ni. Suka banyak letak banyak. Cheese tu lagilah, kita boleh letak lebih kalau suka cheese. Cheese ni boleh pilih lah, nak cheese cheddar ke, nak cheese mozzarella ke, tak kisah. Mudah je buat. Dah siap, kita pun tutup dengan kain dulu. Biarkan dia naik dulu, okay? Sebabnya bila dia naik tu nanti barulah kita boleh bakar. Okay, roti cheese jalapeno kita dah pun siap. So tengok tu. So siapa yang nak buat, bolehlah cuba buat ni.